Christ to the nations and the nations to the church. Renungan Harian dari Lutheran Malaysia, Sabtu, 20 Januari, tahun 2024. Tajuk kita hari ini ialah Kata-kata untuk hidup. Teks renungan diambil dari buku Matius bab 24 ayat 35. Yesus berkata, langit dan bumi akan lenyap, tetapi kata-kataku tidak akan lenyap. Alkitab mempunyai sejarah yang amat menarik serta mengagumkan. Perkembangannya menambah kepada kepentingannya bahawa ia adalah buku untuk setiap waktu. Sebelum Alkitab selesai ditulis, ia telah mengharungi detik-detik yang mencemaskan juga. Sebelum pemerintahan Raja Yehuda yang bernama Yosia, umat Israel telah berpaling kepada penyembahan berhala dan melupakan Tuhan. Sikap mereka yang acuh tak acuh menyebabkan kitab Taurat ini ditinggalkan belakang. Cuba bayangkan, buku untuk setiap waktu ini kini dilitupi oleh habuk di dalam bilik stor lama. Ia ditemui oleh seorang imam besar yang bernama Hilkiah semasa dia sedang membersihkan bait suci. Orang-orang saleh turut bersukacita dengan penemuan ini. Pada era Perjanjian Baru, sejarah Alkitab selari dengan sejarah gereja Kristian. Will Durant, dalam karyanya yang bertajuk Caesar in Christ, Kaisar di dalam Kristus, menulis begini: tidak ada drama yang lebih hebat dalam rekod manusia daripada pemandangan segelintir penganut Kristian yang dihina atau ditindas oleh pengganti-pengganti maharaja, yang menanggung semua ujian dengan ketabahan, berbuah berlipat ganda secara senyap-senyap, membina ketertiban mereka sementara musuh-musuh menimbulkan huru-hara, yang telah melawan pedang dengan perkataan, kekejaman dengan harapan dan akhirnya, mengalahkan negara terkuat yang telah menjadi sejarah. Kaisar dan Kristus telah bertemu di arena begini dan Kristus telah menang. Mereka yang berkuasa hari ini bertekad memusnahkan Alkitab dan pengaruhnya. Ada suara yang meramalkan bahawa Alkitab telah hidup lebih dari kegunaannya dan akan lenyap sekali. Janganlah kamu percayakan berita karut ini. Mereka yang meramalkan Alkitab akan kehilangan pegangannya dalam hati manusia dan akan dilupakan. Tidak lama lagi boleh pasti tentang perkara ini, sejarah akan memperbodohkan mereka. Seperti mana dilakukan kepada begitu ramai orang. Tidak lama sebelum kematiannya sendiri, pemimpin Kesatuan Soviet Vladimir Lenin pernah berkata, saya berharap dapat hidup cukup lama untuk menghadiri pengebumian semua agama. Tiada seorang pun yang akan menghadiri pengebumian Alkitab. Seperti yang diktekan oleh Yesus. Langit dan bumi akan lenyap, tetapi kata-kataku tidak akan lenyap. Bapa pengasas Amerika Syarikat kebanyakannya terdiri dari lelaki-lelaki yang membaca Alkitab, mempercayai dan mengamalkan kehidupan mereka menurut prinsip Tuhan dalam kehidupan mereka. Mungkinkah kebanyakan masalah kritikal dan kelonggaran moral di Amerika Syarikat hari ini disebabkan pemimpin-pemimpin kita telah melupakan Alkitab? Saya percaya masalah yang dihadapi oleh kita hari ini dapat dikurangkan jika kebenaran Alkitab dipraktikkan di dalam kehidupan mereka. Ini juga adalah sama untuk setiap individu. Alkitab menawarkan penghiburan dalam kesedihan, meneguhkan kita dalam ketakutan dan kebimbangan serta membantu dalam mengampuni dosa kita. Ia memberi kita panduan dan tujuan hidup. Ia memberitahu kita dicipta oleh Tuhan, dikasihi olehnya dan Tuhan berminat dalam kehidupan kita. Alkitab juga memberitahu kita memang tersesat selama-lamanya jika bukan disebabkan oleh penyelamat kita, Anak Tuhan sendiri yang menyerahkan dirinya di atas kayu salib untuk dosa kita. Sekarang, demi Yesus, kita diselamatkan oleh anugerah Tuhan. Alkitab, dalam semua penyataannya yang mulia, telah ditulis untuk kamu dan saya supaya kita bijak kepada keselamatan melalui iman yang hanya terdapat dalam Kristus Yesus. Kita berdoa, Bapa Syurgawi,
Engkau telah berbicara kepada kami melalui firman-Mu, Alkitab yang boleh dibaca dalam banyak bahasa. Ajarlah kami untuk menimba lebih dalam lagi ke dalam pengajian Alkitab dan hidup dalam firman-Nya. Amin.